Yari profession buchin yari sibad. Mana dukandar inju. Dukandarina. Ojo. Acha, yarang dukandarina. Ojo. Kasa. Na mana yarang tu changa ma lek sinari yala songa. Cha juci kana. Deka na ya, daksa yarang zerna. Yarang dukandarin zide. Kasa ju. Yari kana susang bolon khiro sang bolon khiro te yari kana susang. Bolon zare ju, bolon nama somet khiro. Mana katingi sunji phansi ju mana matho babana. Mana bolon mana mat Matu mana pas itu kapi sum. Mana pas mana cibe di nurdung sih kau takar eh. Mana matang sani tolong. Mana matang mana terpek hati je. Jadi nuk panang matang sani cici cendu. Acha acha acha. Bawa semua es. Kalau ada mana dana jis. Aske ata naza tang jadi mana matang macam cote sonju. Mana cibe takar ni. Dunia baru tang jo tang jana. Acha dari cibe cingin ni singpu. Naksa singpu ngas dekat nak kosong juga. Sini pun tak saya nak tukar dari sini. Ingkar sah. Nas tak saya sini pun dekat cuma kosin tak saya respon ada cik mana dan nazar. Ya. Kita sini atas sini cik tangsu je. Tangsu tu mana? Di sini pun mana saya ya cukup sosok nak pos sosok. Mana di sini pun mana sabot ya. Mana sabot? Semua ini juga. Semua ini semua. Di sini pun ada ngati ngati ata apa kakak pun ada acero mau mas trik mau ngadul lah kosin ya. Saya zaman tak saya nak tukar dari sini. Kita tukar dari sana. Jadi kerana mana udara kita kerat bolon. Kerat mana mata? Bolon dekat tang mamet. Mata. Tung senduk pangkat harus betul cerit. Betul. Dia bilah di sini pun kosin. Di sini pun tang mana ada ciri ciri zaman cora. Di sini pun cukup sosok deh. Di sini pun ada dekat kosin. Jadi di sini pun tak pun ada esah cacing. Dua cacing itu mila esah dua cacing hela. Pagaris mana? Jadi ke dunia baru bolon dok. Jadi ke dunia baru bolon dok. Mana misa kalau mana ngas karodu pun laku ispara tanuk. Cora, karodu pun laku ispara tanuk. Ngas mana hari bolon, pagari ke desi bolon dok. Jadi mana esah cama jinok. Cora, aduh esah cacing deh. Jadi mana? Deh bilang aduh semua sini bukosin. Yang sebenarnya cuci-cuci zaman ya, baksa yang tiga na udar kira jahat kira saya kena. Mana zok saya matang main zok. Baksa di sini buka tu tak pernah cuci-cuci cora di semua sini buka pernah. Di cuci-cuci esas cuci tu zaman jera. Ya kasar. Yang sebenarnya cuci di cuci-cuci ni, kau kuri sini pelak patang zok kuri sampai helang. Ares di kira desu udar kira zok. Nah zok udar pun mana zok stang marcos. Kuda nak kas katunga mana si katu sih na dunia tengah gerakan katu kala. Kau si baca. Dia samsung ada ngadi semua sini pun semua hosin tu je. Nama dia tinggal sih ada sih. Oh, dia asbas sekarang je esas susah ngaji udarin top na. Oh dia dia kerana hosin dia. Dia nak jispa. Tak sini yakan itu na ya. Yakan kat itu na zerhe. Apa sih? Dia tu asking. Sini tu yakan tu yang asking. Zerhe. Dia tu asking. Dia tu asking. Dia tu asking. Dia tu asking.